Assalamualaikum, very good afternoon. So kita akan mula dengan chapter 11. Tapi sebelum Miss mula dengan chapter 11, Miss boleh korang dengar suara Miss Google? Okay, Miss nak buat recap sikit chemistry dengan korang. Okay, kita ada atom, okay, periodic table, betul tak? Kita ada banyak, kita ada chlorine, helium, radium, thorium, whatever, betul tak? So kita akan ada atom. Okay, yang nota ni korang buat dalam satu F4 ke sticky note tu boleh ke? So, dalam atom, dia akan ada apa? Okay, lagi? Okay, very good. So, contohnya Miss akan ada apa? Okay, ni Miss punya apa? Nucleus, betul tak? So, this is my nucleus. So, dalam nucleus akan ada apa? Beza chemistry class ni dengan chemistry class modul 1, Miss. Okay, Izzati Syazwana, dalam nukleus akan ada apa? Lagi? Okay, very good. So, dalam nukleus dia akan ada proton dan juga neutron. Okay, dekat luar-luar ini, ini akan ada apa? Ni electrons. This is electrons at shell. Okay, so far so good. So dalam periodic table, korang tahu korang akan ada atom. Lepas tu korang akan ada sekian-sekian number. Okay, Miss nak test chemistry korang. A. A ini number apa? Very good. Dia adalah nucleon number. Alif, nuclear number, apa ada dalam nuclear number? Very good. Proton number dan juga neutron number. Very good. Okay, next Miss nak girls, Miss nak Nurul Izzati pula lah. Nurul Izzati, B ni number apa? Very good. B adalah proton number. Okay, Miss nak tanya, proton number akan sama dengan number apa? Very good. Proton number akan sama dengan electron number. Okay, boleh? Tetapi ini hanya untuk neutral atom. Only for neutral atom, sorry. Only for neutral atom. Sebab chemistry korang ada belajar bukan neutral atom. Tetapi untuk fizik kita belajar semua neutral. Fizik ni tak kerja dah. Okay, fizik only. Tak payah lah kutuk-kutuk Miss. Tahu lah Azlan band 4.5 kan. Fizik only. Okay, this one is very very important. Korang kena tahu mana nuclear number, mana proton number, macam mana nak dapatkan neutron number. Okay, macam mana nak dapatkan neutron number? Ha, mesti tanya. Macam mana nak dapatkan neutron number? Ha? Ha? Tak dengar? Nuclear number tolak dengan proton number. Very good. Alah benda ni korang dah belajar daripada SPM dah. Tolak dengan proton number. Okay boleh? So semua benda ni kita akan guna ya. Jangan terkejut. Okay, done? Not yet. Dia ni ramai dah saling ke? Confirm. Satu neutron number ni dah saling juga dah. Yang neutron number equals to nuclear number minus proton number. Ha, sikit lagi cepat saling. Okay, kalau Azlan dah habis salin, Miss akan teruskan eh. Azlan dah ke? Okay, dah. Amri? Fong belum ke Fong?
Last line. Okay, very good. From Andi dah kan, Andi? Hei, pantang. Nyembang macam. Hafizah dah? Hafizah, sayanglah kau tak ada menang dah hari tu. Korang tak ada sempat jawab satu soalan kan? Kau tak korang dah menang dah. Kalau korang top 3 tau. Adi dengan Ali memang mesti tak nampak adalah kau ada. Hafiz kata, dia fizik knowledge. Sepatutnya, Ali Google, awak jawab. Dah lah, awak dua-dua pergi masuk ke? Ali lambat. Hah? Korang buat dalam madam kelas madam kan tu? Okay, ni sambung lah. Dah, song? Eh, where's Etienne? Oh, Etienne. Okay, okay. Okay, so baru kita masuk chapter 11. So, okay, chapter 11. Misalkan mic lah. Okay, kita masuk chapter 11 mengenai bumping energy and mass defect. So the first learning outcome is define and use mass defect. Okay, kita baca dulu baru kita terangnya. So what is mass defect? Okay, sorry, what is mass defect? There are the difference between some of the masses of individual nucleons that form an atomic nucleus and the mass of the nucleus. Maksudnya, okay, so ini ada nukleus, okay, contohnya, this is my nucleus, okay, so dia adalah mass of nucleus, mass of nucleus, proton dengan neutron, so dia akan ada proton dan dia juga akan ada neutron, tetapi, contohnya, di sini, 3 proton dan 2 neutron. So, we have 3 proton dan 2 neutron. Sebenarnya, kalau kita gabungkan dia, dia cakap tak. Tetapi, bila kita pecahkan dia, dia punya cakap, tapi mass dia, mass pecahkan ini tak sama dengan mass of nucleus. Okay, tenang cerita macam ni je. Miss ada 5 jari, betul tak? So kalau gabungkan dia, mass ni sama tak? Sama. Tapi bila Miss separatekan dia, mass ni berlainan dah. Dia dah tak sama dengan yang Miss gabungkan. Boleh faham tak maksud dia? Sedangkan dia masih jari. Dia masih jari Miss, betul tak? So sama juga dengan ini. Awak ada 2 neutron dengan 3 proton yang membentuk nukleus. Tetapi kalau awak pecahkan dia kepada 3 proton dan 2 neutron itu, mass mereka tak sama. So perbezaan mass ini kita panggil mass defect. Okay boleh? So literally mass defect dia adalah mass tolak dengan mass of nucleus. Okay ini bahasa pasar eh. Ini bahasa pasar. Okay perbezaan dia. So perbezaan itulah kita panggil sebagai mass defect. Tapi perbezaan dia sangat-sangat kecil. Around 0.00012. Sangat-sangat kecil. Okay boleh faham ke tak? Okay, Miss ulang eh. Contoh ni nucleus Miss. Gabungan. Semua mass Miss. Sekarang Miss pecahkan ni kepada satu, satu, satu. Sekarang mass ini dia tak akan sama dia dengan mass gabungan ini. Ayuh sama ini. Okay, hantar. Tulis tu dulu. So, itu dia maksud. The difference between the sum of the masses of individual nucleus. Individual nucleus ini yang akan form atomic nucleus dan juga mass of nucleus itu sendiri. Okay, boleh. Okay, dan? Alah, tak ada sesuatu. Andi boleh Andi? Ambil okay? Ambil what happened eh? Tentu orang terlambat eh? Okay, Miss Kerasa boleh? Kau sudah ke? Okay, tetapi mass defect formula dia sendiri. Okay, ini simple untuk mass defect. So, mass defect number of proton darab dengan mass of proton tambah number of neutron darab dengan mass of neutron tolak dengan mass of nucleus. So, sampai jumpa. Tengok ni macam defect adalah jenis tolak dengan mass of nucleus. So mass ini dia akan ada apa? Dia akan ada mass of proton darab dengan tambah dengan mass of
Okay, mass ni, okay, sorry. Mass ini dia akan ada number of proton darab dengan mass of proton tambah dengan number of neutron darab dengan mass of neutron. Kenapa? Okay, kita ada 2 neutron dan kita ada 3 proton. Sebab itu number of proton dan number of neutron itu akan menaikkan beratan. Dan mass of neutron itu gabungan dengan mass of neutron. Okay, boleh? So, equation ini sangat-sangat penting. Okay, next one. Next one, dia khusus untuk hydrogen atom. Sama juga tak ada hydrogen atom. Okay, kenapa? Apa yang spesial tak ada pasal hydrogen? Hydrogen apa? Hydrogen tak ada apa-apa. Hydrogen tak ada proton. Okay, hydrogen tak ada proton. Okay, sebab itu equation dia berlainan. So, this is specifically only for hydrogen atom. Yang lain, kita tetap dalam kerajaan itu pakai equation atas. Ali Syafi, okay ke? So, di mana? Delta M adalah mass effect and then MP adalah mass of proton and then MH adalah mass of hydrogen atom and then M nucleus adalah mass of nucleus. M atom adalah mass of atom. Mn adalah mass of neutron. Z adalah number of protons. N adalah number of neutrons. Okay, unit dia paling penting. Unit dia adalah sama ada kg or U. So, macam nak tukar unit dia senang sahaja. 1 U bersamaan dengan 1.66 times 10 to the power of negative 27 kg. Benda ini ada juga dekat dalam list of constant korang. Okay, so far so good everyone. Muzah ke tak muzah? Ikan? Okay, good. Form okay? Chemistry okay? Not okay? Korang dapat kat Nana eh, chemistry. Ali Alif tak faham mana tanya Miss terus. Miss Hasan jawab tak faham. Alif, Miss Hasan jawab okey tak? Betul, faham. Kalau Miss Hasan terang balik okey ke? Kalau tak faham tanya terus tau. So Miss faham, saya ada gabungan chemistry dengan fizik. So jangan risau, chapter ni je. Izzati Syazwana? Nurul Izzati mana? Ah, okey faham tak? Ha? No, not equal. So mass of nucleus tak sama dengan total mass. Sebab tu dia ada mass defect. But it's not that big, you know, it's not that big the difference. It's only around like 0.001215. But it still got the defect lah. For chemistry, you guys didn't learn this, right? This only happened in physics. Okay, nampaknya semua dah habis salin. Azlan, satu. Aina lagi ni. Ini orang salin pun boleh ni. Aini pun aku tak seperti belum.
Ini? Betul. Andi dah kan ni? Ada 27. Kenapa? 27 guys. Tulisan miss. Minta maaf. 27. Okay. Boleh masukkan. Okay. So the next learning outcome adalah define and use binding energy. Okay. Nama apa binding? Okay. Untuk binding energy ni, dia akan works both way. Okay. Works both way. Maksudnya, dia boleh separate dan juga kita boleh combine ataupun bindkan dia balik. Okay, jelas? So, binding energy ini dia adalah energy, tenaga yang diperlukan untuk separate a nucleus, macam tangan ni sendiri, tangan ni sendiri nucleus kan? To separate a nucleus into its individual protons and neutrons. Boleh? Nucleus, Miss tambah dengan binding energy, Miss akan separatekan dia. Okay, boleh faham tak yang ini? So korang ingat dalam exam, nucleus tambah binding energy, kita akan separatekan dia kepada individual protons and neutrons. Boleh? So equation ni adalah equation favorite AD. Energy binding equals to MC square. Okay, boleh? So tetapi mass effect korang wajib dalam kg. So kena convert kg. Wajib in kg. So energy apa dia? Joule. So di mana awak ini adalah mass defect. And let's see the number. Speed of light, which is 3 × 10⁸ meter per second. Dan EB ini adalah binding energy. Okay, boleh? Nah, kenapa? Kenapa dia ni? Betul tanya Miss. Kenapa? Ah, yang mana tak nampak? EB. EB tu binding energy. Best tak puasa kat matrik ni? Best? Makanan yang okey tak? Buka puasa. Puasa dia. Kalau korang teringin nasi kerabu ke apa baik tau lah, Miss boleh belikan kat luar. Yang korang tahu yang selera pantai yang pernah buka dulu kan? Jadi jual je. Miss boleh call dia. Kalau korang teringin lah. Okay, okay. Miss continue boleh ke? Azlan dah? Okay. Miss tengok Azlan je. Okay, so the next aspect tentang binding energy per nucleon. So maksudnya ataupun dia adalah per mass. Okay, per mass number ataupun orang kata per atomic number atomic mass. Okay, per nucleon ni sama je dengan per mass number atomic mass. So, binding energy over A equals to delta mc square over A. Di mana A awak adalah number of nucleons in a nucleus. Okay, number of nucleons in a nucleus. So, maksudnya kalau awak ada atom A, B, inilah awak punya number of nucleons. Betul tak? Tak betul. Okay. Number of nucleons. Okay. Unit dia ada dua. Sama ada mega in atom joule or joule per nucleons. Okay. So, contoh soalan. Soalan ini.
dia nak akan minta dia muncul nuklear. Dia akan minta awak kepada tu mega electron volt. Jadi satu mega electron volt akan bersamaan dengan 1.6 × 10⁻¹³ joule. Okay, Salim. Aini tak nampak mana Aini? Rabiatul yang mana tak nampak? Nampak dah, okey. Ainatul dengan Shu yang mana tak nampak? Nampak, okey. Nah, apa yang lawak Shu cerita sikit Azlan dah gelap-gelap. Ah, Ali buat apa Ali? Tengok jari macam JC, duduk denim je. Yang tu paling tak diam lah. Andi hari ni macam bad mood eh? Oh okey lah, baiklah. Alif tak kejut awak? Alif tak kejut awak? Oh, you okay, Fah? You're very good. Sira okay, Sira? Hai, okay ke? Hai, okay. Done, everyone done? Okay, ni saja satu benda je before kita buat example one. Okay, cuba tengok balik yang ini. Okay, dalam soalan ni dia renyah sikit. So dalam soalan dia bagi aku tahu, dia akan bagi mass of atom. Okay, dia akan bagi mass of atom. So kalau awak nak cari mass of nucleus macam mana? Kalau kita nak mass of nucleus saja, Miss nak mass ni je. So Miss kena buang mass of apa? Electron, very good. Jadi awak ambil mass of atom tolak dengan number of electrons darab dengan mass of electrons. Boleh? So awak kena tahu Z ini dia adalah mass of electrons. No, sorry. Z ni adalah number of electrons. Number of electrons. Dan awak kena tahu number of electrons sama dengan number of protons. Number of proton boleh, number of electron pun boleh. Sebab apa? Sebab number of electrons sama dengan proton. Untuk neutral atom. Misal saja tengok misal macam tu, okey ke tak? Aduh, dia tengok macam misal saja bahasa alien lah. Jarang dia tengok misal macam tu. Okay, once you guys are done, try example one. Ke nak buat sekali? Nak buat sekali ke nak try? Okay, sekalilah. Okay, silakan. Ni saya tengok. Saya tengok yang kecil je. So, dia pakai pencil je pada dia. Okay, sebelum itu. But okay, korang kena paling penting chapter ni buat satu nota. Okay, before korang start kira-kira buat satu nota. In this chapter, ni penting tak? In this chapter,
take whole DP. Decimal place. Decimal place in calculation. Maksudnya jangan tinggal pun satu number dekat calculator korang. Don't round off. Boleh round off ke tak? Tak, don't round off. Ambil semua dekat calculator. Anji dah pegang calculator dah. Paling penting remember, calculator korang keluar 1000 number pun ambil 1000 number. Nah, tak ada lah macam tu, tu as a great sangat lah. Okay, dah ke? Okay, Mr. Sung yang sama boleh? Okay, yang sama ni memanglah misal ajar tapi kita buat together. Okay, first thing first, dia cakap calculate the binding energy. Dia minta kita calculate what? Binding energy of an electron nucleus in mega electron volt. So, atom yang dibagi atom apa? Aluminium, correct? So, it is aluminium. So, 27 ni number apa? Nucleon number. Very good. So, dia adalah nucleon number. 13 ni? Proton number. Okay. Jadi, kalau ni nak cari proton number, apa formula dia? Dia akan jadi nucleon number tolak dengan proton number. So, nucleon number kita berapa, Azman? Ha? 27. Proton number? 17? Korek mata awak nanti 14. 13 tau sampai 14. Okay boleh? Azan nampak tak Azan? Tak nampak ke? Nampak. Okay, settle. Apa formula untuk binding energy ini? Ah, betul, C squared. Very good. So, Miss Nak tanya, Hafizah, apakah formula untuk mass defect? Number of what? Okay, give me a bit. Mass effect, formula dia adalah mass of proton tambah dengan number of neutron darab dengan mass of neutron lagi minus mass of nucleus. Okay, ni saya tanya korang. Izati Shazwana, number of proton kita dah ada ke belum? Dah. Mass of proton dia dah bagi ke belum? Dah. Number of neutron kita dah cari ke belum? Dah. Mass of neutron dia bagi ke tak? Soalan? Bagi. So korang tengok ini adalah mass of neutron korang. Dia dah bagi MN korang. And then mass of proton pun dia dah kasih. And then number of proton pun kita dah tahu. And then mass of number of neutron pun kita dah tahu. Aiman Hakimi, mass of nucleus kita tahu ke tidak? Dia bagi tahu tak dalam soalan? Cuba saya. Tak bagi. Okay, very good. Alif Syafiq, macam mana nak cari mass of nucleus? Okay, mass of atom. Atom tolak dengan? Boleh-boleh number of electron ataupun proton darab dengan?
Very good. Okay, Alif cuba cari kat Miss. Mass of atom berapa? 26.98154. Number of electron? 13. Very good. Mass of electron? Very good. 5.48 × 10⁻⁴. Tekan kalkulator, korang akan dapat berapa? Yi Tian, how many press the calculator? Okay, setakat ni semua boleh faham tak macam mana Miss buat? Okay, mass of electron dapat berapa? Very good. Ambil semua. Dan unit dia adalah U. Dia belum kg. Sebab kita tengah pakai semua U. Okay, setakat ni okay? Kairi, jom kita cari mass defect bersama-sama. Number of proton awak berapa? 13. Mass of proton, baca kat Miss. Ha? Baca balik. Mass of proton, awak baca kat mass neutron ya, Miss. Okay, very good. Okay, Miss nak girls pula lah. Miss nak Mira. Number of neutron berapa? 14. Mass of neutron? Very good. Okay, mass tolak dengan mass of nucleus. So, awak akan dapat your mass defect 0.241468U. Okay, Daniel Ramli. Oh, Daniel. Miss nak masukkan dalam formula mass defect ni, Miss punya mass, dalam formula binding energy, mass defect Miss kena dalam kg ke U? Hmm? Okay, macam mana nak tukar mass defect ni daripada U ke kg? Okey, darab ke bahagi? Jangan teka, cuba tengok. Okey, Daniel. Okey, semua ni bukan pakai Daniel. Kalau Daniel tak ada buat, tak boleh lagi tak buat. Satu U bersamaan dengan berapa? 1.66 × 10⁻⁷ kg. Sekarang, kalau kita U nak tukar pergi kg, kita darab ke bahagi? Darab. Okey, boleh Daniel? Okey, so awak akan dapat dalam dengan 1.66 × 10⁻². So awak akan dapat mass dekat awak 4.01 × 10⁻²⁸ kg. Bila kita dah sampai kg, baru awak boleh round off. Boleh? Dah sampai kg, baru boleh round off. Okay, Miss Nagos lah, Desi. Cuba tekan kalkulator kami. Okay, sekarang Miss Defect berapa dimasukkan dalam equation ni, Desi? Okay, C berapa speed of light nilai dia? Very good square. So, awak akan dapat binding energy awak 3.608 × 10⁻¹ J. So, dia minta dalam mega electron group. So, bila dia minta dalam mega electron group, daripada J, mega electron group, kita bahagi ke kita darab? Azlan. Bahagi ke darab? Okay, tengok ni. Oh, bahagi lebih pilih betul. Okay, kita akan bahagi. So, 225.47 mega electron
Dia tak penting pun sebenarnya nak cari binding energy pakai equation ini. Tetapi dia jadi leceh sebab untuk awak pakai equation ni apa yang awak sediakan. So ini equation untuk mass defect. Tapi untuk ada equation mass defect ni awak kena tahu dia mass of nucleus awak. Dan awak kena tahu awak punya neutron number. Dan dapat mass defect tukarkan dia kepada kg. Dia tukar kepada kg, masukkan ke dalam equation, dapatlah dalam ujung. Tapi hospital sendiri tak ada sesuatu apa dia tak nak nak mega electron volt. Okay, Boleh lah kan? Kita buat example dua sendiri. The mass round off. Sorry? I don't know. You don't round off. And then okay, still get the same answer? No. That's okay, can. How many decimal place do you take for the mass effect for in kg? 3.679? 09. Okay, so slightly different, so not be a big deal. Okay, boleh ke? Pasal apa ke? Okay, tunggu. Kita tanya soalan kat awak. Tak nak macam kena kat Sira pula. Aiman, okay tak Aiman? Aiman faham tak? Aiman boleh explain balik tak kalau mula suruh? Faham? Tak faham? Boleh, tapi tak boleh explain. Faham tapi tak boleh explain. Macam mana tu? Macam mana boleh faham tapi tak boleh explain? Okay, kita apa buat. Amri faham tak Amri? Okay, Miss ulang balik kat mana awak kurang faham? Andi faham tak Andi? Mafi faham tak Mafi? Mafi jangan duduk belakang Andi, macam mesti tak nampak Mafi. Sikit-sikit, kat mana awak tak faham? Sebab dia banyak step. Syafiq Aiman faham tak Syafiq Aiman? Amira? Adi faham tak Adi? JC faham tak JC? Niva? Boleh faham tak Shu? Ain? Shu betul ke faham? Ain dari tadi dah gelap-gelap. Amin tak tahu kenapa. Siti Ibu. Alif boleh faham tak Alif? Alif Syafiq? Dan dia faham tak Daniel? Dia tahu dah cakap tukar unit. Miss tak semak lagi awak punya handout. Saya tengok handout awak nanti. Chapter belakang-belakang apa jadi. Boleh. 3.609 pun boleh. Okay, jangan buang masa. Siapa yang nak siap buat example tu? Miss nak jawapan daripada korang pula. Okay, dah ke? Sekejap. Okay, try by example 2. Jangan mahu masuk. Yitian, you okay ke Yitian? Example 2 sweetie je saya ambil example 1. Miss nak jawapan Brigani Ramli. Oh, better be all boleh buat eh? Syafiq awak jangan terpengaruh dengan diorang. Okay. Ada satu benda mesti kena puji betul-betul. Alif Syafiq. Soalan gap dia mantap dia submit. AD dah kecundang dah. Syafiq Aiman pun sama. Miss rasa orang-orang nama Syafiq ni memang mantap lah.
So mantap gila Alif dengan Syafiq Aiman. Dia beat all the girls. Dia pun cap memang mantap. Sami. Eddie dah cium dah habis dah. Azlan lah. Azlan bila nak hantar soalan cap? Azlan hantarlah. Azlan. Aiman pun mantap. Aiman dah start. Kerja dia dah start sami. Andi ni masih menunggu tutorial dia. Chapter 9. Dah tak dah? Aku bila sebab tak submit ni. Tak tekan hand in. Oh, pagi tadi ke? Siap lama dah? Siap semalam? Oh, tiru AD je ke? Kau ada video miss? Oh, apa dia? Lagi naik status pasal miss. Chapter 9 tutorial. Okay, dah. Dah. Okay, Miss Fadil, ada soalan ataupun dua boleh? Okay, kita suruh Daniel yang mengikat kita sesuatu. Okay, so dia minta kita kapi apa, Daniel? Okay, very good. So dia minta kita kapi binding energy per nukleon. Bukan binding energy sahaja. Dia minta kita kapi binding energy per nukleon. Very good. EB over A. So dia dah bagi tahu dah atom tu ada apa. Okey, 10 ini number apa? Amri, number apa? Nukleon? Amri, number apa ni? Nukleon number, very good. So, 5 ni apa? Proton number. So, kalau Miss nak dapat neutron number, apa Miss kena buat? 10 tolak 5. Akan dapat 5. Boleh? Macam mana kita dapat neutron? Apa tolak apa? Nampak. Nuklean tolak proton. Okay, very good. So, apakah formula untuk binding energy per nuklean? So, dia adalah delta mc squared over A. So, mula-mula kita kena cari apa dulu? Mass defect. Very good. So kita dah tahu C, kita dah tahu A. A ini adalah nuklear number kita. Nuklear number kita ada 10. So kita cari dulu mass defect. So mass defect, formula dia adalah number of proton darab dengan mass of proton tambah number of neutron darab dengan mass of neutron tolak dengan mass of nucleus. Okay, boleh? Tetapi Andi, Miss tahu ke tidak mass of nucleus, Miss? Banyaknya Andi. So, mass of nucleus, Fira, apakah formula untuk mass of nucleus? Mass atom, tolak, number of proton. Very good. So, cari dulu nucleus number. You already get the answer for this one, Pak? You already get the answer for number two? Almost up, okay. So, mass of atom kita berapa, Amira? Fokus. Okay. 10.01294. Okay. Ini adalah mass of atom kita. We find that untuk korang. Dan number of electron kita berapa? Aiman Hakimi. Electron. Number of electron sama dengan number of apa, Aiman? Okay. So berapa? 5. Mantap. Okay. Mass of electron dia bagi berapa? 5.48 × 10⁻⁴. Very good. So, awak akan dapat mass of nucleus awak 10.0102 U. So, carilah mass defect. Okay, so number of proton, 5 mass of proton, 1.007276. Number of neutron dia kasi tak? Number of neutron kita dah cari 5. Darab dengan mass of neutron. Okay, korang dapat macam ni buat sendiri je. Kita dah buat sendiri. 8664. Mass of apa? Mass of nucleus kita kena
cari ni? Miss cari mesos nukleus? So kena cari dulu mesos nukleus awak. Baru awak boleh dapat mass effect awak. So mass effect awak, awak akan dapat sebanyak 0.0695U. Okay, tapi dia dalam U. Miss kena tukar dia ke apa? Dia ni ramli. Macam tukar diri G. Very good. So, awak akan dapat 1.1537 times 10 to the power of negative 28 kg. Sekarang dah dapat mass effect, baru kita masukkan dalam formula binding energy per nukleon. So, mass effect kita 1.1537 times 10 to the power of negative 28. C kita adalah speed of light squared. Dan A kita berapa? Number of nukleon. Rabiata, number of nuclear kita berapa? 10. Very good. So, awak akan dapat 1.038 times 10 to the power of negative 12 joule per nucleon. Okay, boleh? Senang ke susah? Dia step yang sama je. Formula ni je yang penting. Tetapi, dia jadi leceh sebab kita kena cari mass defect. Mass defect tu nak dilecehkan benda sebab kita kena cari mass of nucleus. Itu je. Kalau korang hafal step ni, korang dah boleh tahu dah. Okay, this was first step eh. First step first, korang cari dulu neutron number. Second step, cari dulu mass of nucleus. Third step, cari mass of defect. And then fourth step, tukar unit. Fifth step, masukkan dalam formula. Fifth step, dapat jawapan tak? Enam step sahaja. Kalau boleh, this is the only the first step. Okay, boleh? Because the question, okay, this work, this work kan sekarang ni semua pun bagi dalam paper book, tak payah lupa. Kalau dia semua baru, lupa. Okay, read the question carefully. You think she's it? It's okay. It's alright. Bila saya esok boleh ambil Miss boleh habiskan syllabus dah. Tak apa ni, nak ambil cuti lah. Miss balik Pinang lah, raya pergi puasa dengan family Miss. Boleh tak? Boleh. Tapi ada kerja lah untuk korang. Apa? Basuh kereta apa Miss, dah reda lah Miss balik, suruh parents Miss basuhkan lah. Tak lah, Miss sendiri pun tak nak, kalau Miss balik pun Miss tak nak drive sebab penat. Nanti musafir yang boleh buka puasa kan. Apa dia awak kata dia ni? Continue cuti sampai raya. Eddie nak drive Miss? Penang. Korang datanglah Penang. Miss tak malah. Miss suruh girls datanglah Penang. Ha? Awak nak apa? Raya Penang? Awak orang Penang ke? Awak orang Penang ke? Holiday. Ne? Kampung awak ke mana? Balik pulau? Tak ada, dia tipu Miss. Aduh. Hei, penat. Dia suka tipu Miss. Okay, dah ke? Apa dia kata? Apa dia kata? Tak apa. Belum puasa kan? Okay, Tian. You okay, Tian? Okay, Fong. Okay, Fong. We raya together. You come to my house. I give you ampau. Fong tak pernah Penang. Rumah dia dekat dengan Miss je. Okay, you come to my house. I'll second raya. I invite you. If my parents do the open house lah. Okay, boleh teruskan? Okay, so the next one adalah soalan. So, okay. Sketch and describe binding energy per nucleon against nuclear number. Maksudnya sekarang awak akan ada graph binding energy per nucleon against nuclear number. So, nama lain untuk nuclear number adalah mass number. Boleh? So actually, kalau ini kan atom korang, korang kan ada A and B. So actually, ini dia adalah mass number. Ataupun kita boleh cakap dia atomic number. Sama je. Okay, boleh? Okay, sekarang korang kena faham satu benda. Hydrogen. The first atom dalam periodic table, betul tak?
So hydrogen ni dia ada zero binding energy. Sebab apa? Sebab dia cuma ada one nuclear. Okay, dan awak punya binding energy per nucleon increases rapidly. Dia akan meningkat bila awak tingkatkan awak punya number of nuclear, number of nucleon untuk light nuclear. Dan dia akan reach maximum dekat iron 56 sekarang lah. So dia akan maksimum dekat iron. Maksudnya awak punya cipati per nuklear dia akan meningkat secara cepat sampailah dia akan increase rapidly bila awak increasekan nuklear number awak untuk light nuclear. Dan mereka akan sampai maksimum dekat iron. Maksudnya adalah dia adalah the most stable nucleus. So dekat periodic table tu, the most stable nucleus will be iron. Okay, maksudnya bahawalah iron awak dia akan ada 8.8 mega electron volt per nuclear untuk binding energy per nuclear dia. Okay, kalau dalam UPS kan dia, most stable nucleus apa? Korang dah kena tahu dia adalah iron. Okay, selepas itu, nuclei with nuclear number di antara 50 sampai 80, mereka akan ada the highest binding energy per nuclear and mereka adalah most stable. Stabil lah. So, apabila awak ada nuclear number antara 50 sampai 80, awak punya binding energy per nuclear adalah stabil. Tetapi, paling stabil adalah iron. Iron adalah paling stabil. Sebab dia 56. Okay, akan tetapi awak punya binding energy per nuclear akan decreases slowly bila awak punya nuclear number more than 62. Maksudnya awak punya nucleus tu dah less tightly bound. Mereka dah tak bound secara strong lah, dah less tightly bound. Kenapa? Sebab awak punya nuclei get heavier. Okay, bila dia more than 62 tu, dia punya nuclear number, dia punya energy binding per nuclear akan decreases slowly. Maksudnya tak ada, dia jatuh secara mendadak, dia macam slow. Okay, kenapa? Sebab dia nuclei makin berat. Jadi, for heavy nuclei, A awak equals to 200 to 240, mereka akan ada binding energy per nuclei which are smaller range between 7 to 7.5 electron volt. Maksudnya nuclei ni adalah unstable dan radioactive. Okay, ingat kalau nuclear number awak, nuclear number of your atom is between 200 to 240, awak punya nuclei adalah unstable dan dia adalah radioactive. So bila radioactive